Ulama, tuan-tuan, bagi tahu kepada kita tentang bagaimana membuat persediaan untuk kematian yang disebutkan oleh Nabi sedemikian. Pertama, kata ulama, bersedialah untuk bertaubat dan beristighfar kepada Allah. Bersedialah pada dosa zahir dan dosa batin kita. Sebenarnya kita rasa kita orang yang bagus, tidak meninggalkan salat, puasa dan sebagainya. Tetapi kita masih angkuh dengan Allah. Kita menunjukkan keangkuhan kita dengan Allah. Kita seolah-olah berani menzahirkan keangkuhan kita dengan Allah. Di dalam Fatihah kita dididik oleh Allah dengan dua ayat ini. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Satu kalimah menunjukkan tentang kesungguhan dan keazaman kita berbuat ibadah buat baik. Tetapi pada ayat yang kedua kita gagal. Wa iyyaka nasta'in. Akan Engkau kami minta tolong ya Allah. Kita gagal. Kita tidak meletakkan pengharapan dan pergantungan kepada Allah di dalam seluruh perkara. Sebahagian perkara, wa iyyaka nasta'in. Dalam sebahagian perkara yang lain, kita tidak wa iyyaka nasta'in. Dalam suatu masa kita wa iyyaka nasta'in. Tetapi pada masa yang lain kita tidak wa iyyaka nasta'in. Tak kala kita senang, kita tidak wa iyyaka nasta'in. Sebab kita bergantung harap dengan kesenangan kita. Setelah kesenangan kita itu ditarik oleh Allah, barulah kita wa iyyaka nasta'in. Ketika kita sihat, kita bergantung dengan kesihatan kita. Setelah kita terlantar, sakit dan dibiarkan oleh orang di sekeliling kita, orang sekeliling kita tidak ambil tahu tentang kita. Ketika itu barulah kita wa iyyaka nasta'in. Kita meletakkan pengharapan kepada Allah, pergantungan kepada Allah. Seolah-olah kita memerlukan Allah ada masa. Kita memerlukan Allah ada ketika. Kita memerlukan Allah ada harinya. Hari ini aku perlukan Allah. Ada hari yang kita tak perlukan Allah. Kerana kita tidak menghiraukan dan kita tak berharap langsung kepada Allah. Kita angkuh tuan-tuan dengan Allah. Ketika kita mula ada kesenangan, kita mula angkuh dengan Allah. Ketika kita mula ada ilmu, kita mula angkuh dengan Allah. Ketika kita mula ada kekuatan, kita mula angkuh dengan Allah. Nabi sebut kepada kita tentang perkara ini, orang yang angkuh itu tak dibenarkan oleh Allah untuk masuk jannahnya. Kita rasa kita orang tak ada salah langsung sehingga aku tak perlu untuk bertaubat kepada Allah. Tuan-tuan, saya selalu bertanya dengan diri saya, berapa titikkah air mata kita yang jatuh kerana rasa bersalah kepada Allah? Berapa titiskah air mata kita yang jatuh kerana rasa bersalah kepada Allah? Rasa bersalah dan terus rasa bersalah. Kita tak sehebat mana pun tuan-tuan jika ingin dibandingkan dengan orang yang terdahulu. Mulut kita masih jahat, tangan kita masih jahat. Mulut kita masih mencela orang, tangan kita masih mencela orang dengan penulisan kita. Mata kita masih jinak dengan kemaksiatan. Telinga kita masih jinak dengan kejahatan. Di mana kehebatan orang yang masih jinak dengan dosa? Di mana hebatnya seseorang yang masih tangannya masih jinak, masih suka dengan maksiat? Di mana kehebatannya seseorang yang matanya masih tidak mampu mengalihkan penglihatannya kepada maksiat? Di mana hebatnya? Di mana hebatnya tangan seorang yang masih menulis perkataan-perkataan yang
berunsur mengundang kemaksiatan dan kejahatan. Di manakah kehebatan tangan ini? Di manakah kehebatan telinga yang masih lagi tidak mampu menolak akan muzik-muzik dan lagu-lagu yang ditegah oleh Allah? Di manakah kehebatan diri itu? Kita mengatakan kita orang hebat, tetapi kejahatan, kemaksiatan yang kita rasa pada zahirnya mampu untuk kita talak, tetapi kita masih lagi bergelumang, masih lagi kita berada di dalam kolah-kolah kemaksiatan. Sayyiduna Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengajar kita supaya kita jadi orang yang sentiasa minta ampun dengan Allah. Sehingga Nabi bagi tahu kita, sesungguhnya aku beristighfar dan bertaubat kepada Allah satu hari, satu malam 100 kali. Ada riwayat mengatakan 70 kali. Jika kita tidak mampu untuk melebihi akan bilangan istighfar kekasih Allah, bolehkah kita mengata kita orang hebat? Kekasih Allah namanya Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehari beristighfar kepada Allah 100 kali. Kita yang rasa kita orang hebat, boleh tak kita mengekalkan beristighfar kepada Allah sehari semalam melebihi 100 kali? Semua orang tahu tuan-tuan, Rasulullah maksum. Rasulullah tidak ada dosa. Kita tidak mampu tuan-tuan untuk mengatasi istighfar Rasulullah. Bagaimana kita boleh mengatakan kita hebat? Saya istighfar Ustaz lepas salat 3 kali. 3 kali kita kalikan dengan 5 waktu. Kita hanya mampu beristighfar 15 kali. Kita rasa kita bagus. Kita rasa kita hebat. Tetapi kita masih tidak mampu menandingi akan istighfar hamba yang langsung tidak ada dosa pada sisi Allah. Kita orang yang kotor, yang keluar daripada lembah kejahatan, kekotoran, yang tidak mampu membersihkan diri, lalu kita mendabik dada, aku orang hebat, aku orang hebat dan aku orang hebat. Kita terlupa sifat keangkuhan itulah yang menyebabkan kita ditidakkan oleh Allah. Allahu Akbar, dinafikan oleh Allah menjadi ahli syurga Allah. Dengan sifat keangkuhan kita, tuan-tuan, kita dinafikan menjadi ahli syurga Allah. Namun kita dipadam sedikit demi sedikit dengan keangkuhan yang di dalam tubuh kita ini masih bertambah.